Assalamualaikum semua. Okey, hari ni kita nak tukar exhaust Yamaha Lagenda 115 ni. Okey, ini adalah exhaust Apido Apido standard racing exhaust. Ni cutting ori ya. So kalau tengok kat sini, kalau beli exhaust ni dia ada bagi sekali dua manifold ni. Satu yang bukan FI, yang ni untuk FI ni. Jom kita buka dulu. Okay, so ini adalah manifold untuk FI punya. Akan dapat dua lah. Yang ini yang dia ada tulis lah. Ni tanpa FI, ini EFI. Kita buka ini tak. Oh, ni tabung dia. Yang ini kali hitam Kita tengok. Ini macam ada kesan-kesan karat ni. Boleh cuba pasang dulu. Kita test. Okey, untuk buka bahagian depan ni kita kena pakai spana 12. Dah berjaya keluarkan exhaust. Kena buka kat footrest. Footrest bawah ni ada 4 skru ni. Ada 4 skru ni kena buka kat. Boleh keluarkan sebab bunyi ni tengah-tengah dah keras. Ni bunyi ni dah tak boleh nak buka. Jom kita pasang exhaust baru. Sebelum tu tadi sikit bunyi standard.
padam. Okay, kita dah pasang exhaust cutting ori Apido. Kita dah ikat semua. Test dengar bunyi. Dia tak kuat lah. Kita buka silencer. Tadi ada silencer, kita dah buka. Okay, start. Oi, lagi sedap. Okay, dah lalang kita buka Footrest ni, so kita tukar sekali lah. Ni kan dah bengkok, mana pergi, so kita tukar yang baru. Baru dah pasang. Ni yang original lah. Dia ada spring. Baru dah pasang. Pasang yang oh, ada lingan lah. Ada lingan lah. Ni dah dia. Kita dah tukar exhaust. Exhaust cutting ori. Exhaust pun dah tukar Ya, belanja sikit.